Peranan dan kebijaksanaan kerajaan amat diperlukan dalam isu kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Justru Penubuhan Suruhanjaya Diraja RCI bagi mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes berkenaan amat dialu-alukan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Penawar Fauziah Misri menegaskan, RCI itu satu keperluan untuk merungkai segala persoalan. Ini suatu keperluan untuk membincangkan dan memperhalusi ataupun merungkai segala permasalahan dengan telus, dan saya berharap agar sesiapa saja pun yang dipanggil oleh pihak wajib bagi memberi keterangan dapat memberi keterangan dengan telus supaya rakyat dapat tahu fakta yang sebenar dan keterangan yang benar di mana berlakunya perkara ini dan memberi kepahaman pada rakyat perkara yang sebenar, situasi yang sebenar berkenaan isu ini. Sementara itu, Adun Tanjung Surat Aznan Tamin mencadangkan supaya pemetaan perairan dilakukan. Ia bagi membantu nelayan mencari hasil laut di kawasan yang sudah ditumpukan tanpa mengganggu gugat perairan negara jiran. Kerajaan negara kita, Kerajaan Malaysia dan juga Kerajaan Singapura hendaklah berunding secara baik, terutama dari segi pemetaan perairan antara Malaysia dan Singapura. Supaya sedia maklum, masih lagi tak ada kemuktamad terhadap pemetaan perairan Malaysia dan Singapura ini disebabkan saya tak pasti kenapa, dan saya harap adakan sedikit perundingan yang menyaksikan bahawa Kerajaan Malaysia dan juga Singapura dapat bersama-sama bersetuju dengan pemetaan perairan. Saya juga mengharapkan agar pasukan maritim kita juga sentiasa berada di kawasan yang berdekatan kerana ini melibatkan beberapa isu negara.